Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Rada Azira binti Muhammad Aziz. Saya daripada kelas 2 Arabi ini. Jadi mesti kalian tertanya, kan, apakah manifesto saya? Jadi mari kita lihat apakah manifesto saya. Manifesto pertama yang saya cadangkan ialah suatu program yang diberi nama Galau Night ataupun boleh dikatakan sebagai Healing Night. Jadi pada malam itu akan ada pelbagai aktiviti yang menarik yang akan diadakan dengan berkonsep konsert. Jadi anda pasti mahu. Jadi khas nama saya. Manifesto saya yang kedua merupakan program juga, iaitu yang dikenali sebagai namanya ialah Kampung Pikul. Apa itu Kampung Pikul? Jadi Kampung Pikul itu ialah merupakan satu program yang berkonsepkan tradisional. Dan kalian harus berpakaian tradisional, dan kalian juga boleh merasai banyak kuih-muih tradisional, dan kalian juga boleh melakukan banyak aktiviti yang berkonsepkan tradisional. Manifesto saya yang ketiga ataupun dikenali sebagai yang terakhir, saya akan memastikan untuk mengedarkan insiden tips di sosial media. Berakhir sudah video saya untuk memberitahu tentang manifesto saya. Maka undilah saya kandidat yang 31 untuk memastikan semua manifesto saya yang saya cakap tadi berjalan dengan lancar. Terima kasih semua.